Kisah 25 Nabi dan Rasul. Kejadian Adam. Ketika hendak menciptakan Nabi Adam alaihissalam, Allah subhanahu wa ta'ala mengutus malaikat Jibril supaya turun ke bumi untuk mengambil sedikit tanah. Tetapi bumi enggan membenarkannya. Setelah itu Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Mikail, tetapi ia juga gagal. Begitu juga malaikat Israfil. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala mengutuskan malaikat Israel turun ke bumi. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Israel supaya memberi amaran kepada tanah agar taat kepada perintahnya. Lantas bumi mengizinkan tanahnya diambil. Setelah itu malaikat Israel mengambil beberapa jenis tanah yang pelbagai warna. Daripada tanah itulah Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Kisah Nabi Idris alaihissalam bersama iblis yang menyerupai laki-laki. Pada suatu hari ketika Nabi Idris alaihissalam sedang menjahit baju, baginda telah didatangi oleh seorang lelaki. Lelaki itu bertanya kepada Nabi Idris, "Bolehkah Tuhan kamu memasukkan dunia ke dalam telur ini?" Kata lelaki itu sambil menunjukkan telur di tangannya. "Tuhan boleh memasukkan dunia kemana sahaja walaupun ke dalam lubang jarum ini," jawab Nabi Idris alaihissalam sambil mencucuk mata lelaki itu dengan jarum. Lelaki itu pun lari kesakitan. Nabi Idris tahu bahwa lelaki itu adalah iblis yang datang coba untuk menyesatkannya. Nabi Nuh alaihissalam. Kanan merupakan anak kepada Nabi Nuh alaihissalam. Walaupun Nabi Nuh alaihissalam merupakan seorang nabi utusan Allah, tetapi anaknya tetap menjadi manusia yang ingkar dan kufur. Kanan bukan sahaja membenci bapaknya sendiri, malah menganggap bapaknya sebagai orang gila. Beliau menolak ajaran yang dibawa oleh bapaknya, sehinggalah Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan bencana banjir besar. Kanan masih tetap angkuh dan sombong. Rayuan Nabi Nuh alaihissalam terhadap anaknya agar naik ke atas kapal bersamanya tidak diindahkan. Keingkaran Kanan itu amat menyedihkan Nabi Nuh alaihissalam. Baginda menangis melihat Kanan tenggelam ke hadapan matanya sendiri akibat sikap Kanan yang angkuh itu. Nabi Hud alaihissalam dan kaum Ad. Kaum Ad adalah kaum yang hidup pada zaman Nabi Hud alaihissalam. Kaum Ad telah dikaruniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kelebihan harta dan tanah yang subur. Selain itu, mereka juga dianugerahkan dengan hewan ternak yang banyak. Walaupun bagaimanapun, kaum Ad telah bersyukur dengan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala berikan. Mereka sebaiknya menyembah berhala. Mereka sebaliknya menyembah berhala. Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutus Nabi Hud alaihissalam untuk mengajak kaum Ad beriman dan beramal kepadanya. Namun begitu, kaum Ad tetap ingkar. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala telah menurunkan bencana berupa angin panas sehingga semuanya menjadi binasa. Nabi Soleh alaihissalam diburu untuk dibunuh. Kudar dan Masyada adalah pemuda dari kaum Samud. Mereka berdua ingkar dan akan suhan Allah subhanahu wa ta'ala dan merancang untuk membunuh Nabi Soleh alaihissalam. Apabila tiba di kaki bukit, batu-batu besar dari atas bukit tergolek turun lalu menghempap Kudar dan Masyada. Kepada mereka hancur berkecai. Kaum Samud yang lain sangat terkejut. Begitu Allah subhanahu wa ta'ala melindungi hamba-hamba yang dikehendakinya. Nabi Ibrahim alaihissalam dan pembinaan Ka'bah. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan Nabi Ibrahim alaihissalam bersama anaknya Nabi Ismail alaihissalam untuk membina Ka'bah di Mekah. Apabila siap, Nabi Ibrahim alaihissalam menyeru umat Islam mengerjakan ibadah haji di Ka'bah atau Baitullah. Ka'bah juga merupakan kiblat bagi umat Islam ketika hendak menunaikan sholat. Istri Nabi Lut alaihissalam diazab. Nabi Lut alaihissalam diutuskan
untuk kaum Bani Sodom yang hidup dalam kemungkaran dan kemaksiatan. Nabi Lut alaihissalam berdakwah dengan penuh kasih sayang dan tidak berputus asa. Namun tidak semua pengikut mengikuti dakwahnya, bahkan istrinya terus kafir. Istrinya menjadi musuh dalam selimut yang tidak mau meninggalkan kaum Bani Sodom. Maka Nabi Lut alaihissalam terus berdoa dan akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan gempa bumi yang dahsyat disertai angin kencang yang memusnahkan kota Sodom serta penduduknya termasuk istrinya yang durhaka. Nabi Ismail alaihissalam membantu membina Ka'bah. Nabi Ismail alaihissalam adalah anak Nabi Ibrahim alaihissalam. Pada suatu hari, bapaknya menerima wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala supaya membina Ka'bah. Perkara itu disampaikan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Nabi Ismail alaihissalam. Kerjakanlah apa yang diperintahkan Tuhanmu kepadamu, dan aku akan membantumu dalam pekerjaan mulia itu, kata Nabi Ismail alaihissalam. Setelah selesai membina Ka'bah, Nabi Ismail dan bapaknya berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amalan-amalan kami, sesungguhnya Engkau maha mendengar lagi maha mengetahui. Putra kedua, Nabi Ishak alaihissalam adalah putra Nabi Ibrahim alaihissalam dengan istri pertama Sarah. Ketika Nabi alaihissalam Ishak dilahirkan, kedua ibu bapaknya sudah tua. Nabi Ishak alaihissalam adalah seorang anak yang soleh. Baginda senantiasa membantu Nabi Ibrahim alaihissalam berdakwah sebelum Allah subhanahu wa ta'ala melantiknya sebagai nabi. Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Yakub alaihissalam seorang yang suka mengembara. Baginda senantiasa memulakan perjalanannya pada waktu malam dan akan berhenti rehat pada waktu siang. Nabi Yakub alaihissalam diperintahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk membimbing kaum Kan'an agar patuh dan taat kepada perintahnya. Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf adalah putra kepada Nabi Yakub alaihissalam. Baginda amat disayangi oleh bapaknya karena mempunyai akhlak yang terpuji. Selain itu, Baginda juga memiliki wajah yang menarik dan tampan. Ia menyebabkan Baginda dicemburi oleh saudara-saudaranya. Nabi Yusuf alaihissalam juga dianugerahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan kebolehan menafsir mimpi. Ujian Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub alaihissalam ialah seorang hartawan. Suatu hari Baginda diuji. Semua ternakan dan ladangnya musnah sehingga Baginda jatuh miskin. Bukan itu saja, Nabi Ayub alaihissalam juga diuji dengan penyakit aneh. Namun Baginda tidak pernah merunggut. Malah Baginda terus beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sedikit pun Baginda tidak berputus asa. Sehinggalah suatu hari dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, Baginda sembuh dan memikirkan harta yang lebih banyak dan memiliki harta yang lebih banyak daripada sebelumnya. Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Syuaib alaihissalam. Nabi Syuaib alaihissalam diutus supaya menyeru ke penduduk Madian menyembah Allah subhanahu wa ta'ala dan melakukan kebaikan. Namun Nabi Syuaib alaihissalam mengingatkan penduduk Madian tentang azab yang akan menimpa mereka sekiranya mereka ingkar terhadap perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Selain itu, Nabi Syuaib alaihissalam juga turut mengingatkan penduduk Madian akan nikmat yang akan mereka peroleh jika mengikuti perintah dan suruhan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa alaihissalam membelah laut. Ketika Nabi Musa alaihissalam dan pengikutnya dikejar oleh Fir'aun bersama tentaranya, Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan Nabi Musa alaihissalam memukul laut merah dengan tongkat Baginda. Nabi Musa alaihissalam pun memukulnya, lalu terbelah laut itu menjadi dua. Nabi Musa alaihissalam bersama pengikutnya selamat sampai ke seberang. Firaun dan tentara-tentaranya terus mengejar sehingga ke tengah laut. Tiba-tiba laut yang terbelah dua itu bercantum semula. Tentara-tentara Firaun di bawah arus lalu mati lemas. Nabi Harun alaihissalam seorang yang berani. Nabi
Harun alaihissalam seorang yang fasih berbicara. Baginda menyuruh kaum Bani Israel supaya beriman kepada Allah SWT dan meninggalkan segala perbuatan jahat. Namun seruan Nabi Harun alaihissalam tidak langsung diindahkan. Malah Bani Israel merasa marah dan menggugut mahu membunuh Nabi Harun alaihissalam. Walaupun begitu, Nabi Harun alaihissalam sedikit pun tidak gentar, malah beliau terus menasihati kaum Bani Israel. Nabi Zulkifli alaihissalam yang penyabar dan soleh. Iblis menyamar sebagai orang tua dan datang ke rumah Nabi Zulkifli alaihissalam. Iblis telah mencoba berbagai cara untuk membuat Nabi Zulkifli alaihissalam marah. Ternyata tahap kesabaran Nabi Zulkifli alaihissalam amat tinggi walaupun telah dipermainkan oleh iblis. Baginda tetap menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun iblis mencoba mengganggu. Pembagian masa Nabi Daud alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala telah memilih Nabi Daud alaihissalam menjadi raja Bani Israel bagi menggantikan Talut. Allah Subhanahu wa taala juga telah menasihati baginda agar menjadi seorang raja yang adil. Oleh itu Nabi Daud alaihissalam telah membahagiakan masa sehariannya kepada 4. Pertama, masa untuk beribadah, kedua untuk memerintah, ketiga berdakwah, dan keempat adalah masa untuk baginda bersama keluarga. Nabi Sulaiman alaihissalam, pemerintah jin. Nabi Sulaiman alaihissalam adalah anak Nabi Daud alaihissalam. Baginda mempunyai mukjizat yang dapat menguasai golongan jin. Nabi Sulaiman alaihissalam boleh mengarahkan mereka bekerja untuknya. Baginda menyuruh mereka menyelam ke dalam laut untuk mengambil mutiara. Nabi Sulaiman alaihissalam juga menyuruh mereka membina bangunan-bangunan. Walaupun bilangan jin itu banyak, tetapi mereka tidak berani membantah arahan Nabi Sulaiman alaihissalam. Mereka terus bekerja untuk Nabi Sulaiman alaihissalam sehingga baginda wafat. Anak angkat Nabi Ilyas alaihissalam. Nabi Ilyas alaihissalam bersembunyi dalam sebuah rumah ketika dikejar oleh kaumnya sendiri. Waktu itu baginda telah menemui seorang kanak-kanak lelaki yang soleh. Nabi Ilyas alaihissalam mengambil keputusan untuk memelihara anak-anak tersebut. Kanak-kanak tersebut bernama Ilyasa. Baginda memelihara Ilyasa dengan cukup sempurna. Semenjak itu rezeki Nabi Ilyas alaihissalam dan Ilyasa melimpah ruah. Terselamatnya Nabi Ilyasa alaihissalam. Raja Syria menitahkan tentaranya untuk membunuh Nabi Ilyas alaihissalam. Hal ini menyebabkan pembantu Nabi Ilyas alaihissalam merasa cemas ketika melihat tentara Syria. Nabi Ilyas alaihissalam menenangkan pembantunya dan menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan membantu mereka. Berkat mukjizat Nabi Ilyas alaihissalam, kota itu terselamatkan daripada serangan Raja Syria. Nabi Yunus alaihissalam ditelan ikan Nun. Setelah meninggalkan kaum yang ingkar, Nabi Yunus alaihissalam menumpang sebuah kapal yang syarat dengan muatan. Tiba di tengah laut, ribut melanda. Kapal hampir karam. Bagi menggelakkan kapal karam, salah seorang daripada penumpang perlu dikurangkan. Kemudian ternyata memilih Nabi Yunus alaihissalam untuk dicampakkan ke laut. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan ikan Nun untuk menelan Nabi Yunus alaihissalam. Baginda bersyukur karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bantuan melalui ikan Nun. Nabi Yunus alaihissalam segera mohon ampun atas kesilapan baginda. Allah Subhanahu wa taala mengampunkan baginda. Berita gembira untuk Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikaruniakan zuriat. Baginda berharap agar zuriat itu dapat menyambung tugasnya sebagai rasul. Allah Subhanahu wa taala menerima doa Nabi Zakaria alaihissalam dan mengaruniainya baginda anak. Malaikat Jibril telah diutus untuk menyampaikan berita gembira. Nabi Zakaria alaihissalam akan dikaruniakan zuriat lagi yang juga akan menjadi rasul sepertinya. Tidak lama kemudian lahirlah Nabi Yahya alaihissalam sebagai penyambung dakwah Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Yahya alaihissalam. Nabi Yahya adalah anak kepada Nabi Zakaria alaihissalam. Kelahiran Nabi Yahya alaihissalam adalah suatu mukjizat. Baginda lahir ketika Nabi Zakaria alaihissalam sudah tua. Nabi Yahya alaihissalam dikaruniakan kebijakan yang tinggi, kebijaksanaan yang tinggi, dan kefahaman yang baik dalam hukum agama. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan Nabi Yahya alaihissalam rahmat dan kasih sayangnya, dan menjadikan Nabi Yahya alaihissalam
seorang yang bertakwa. Nabi Yahya alaihissalam sangat taat kepada kedua orang tuanya. Baginda tidak pernah menyombong atau durhaka kepada mereka. Bayi yang boleh berkata-kata atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Di bawah sepohon kurma, Sayyidina Maryam radhiyallahu anhu telah melahirkan seorang bayi laki yang bernama Isa. Sayyidatina Maryam pulang ke kampung. Tiba di kampung, Sayyidatina Maryam radhiyallahu anhu telah dicaci dan dihina. Tiba-tiba bayi yang di pangku berkata-kata. Penduduk kampung terkejut. Nabi Isa alaihissalam menegaskan bahwa ibunya wanita suci. Lalu penduduk kampung pun menyesal karena telah menghina dan memfitnah Sayyidatina Maryam. Nabi Muhammad SAW menerima wahyu pertama. Sewaktu berada di Gua Hira, Nabi Muhammad SAW menerima wahyu yang pertama daripada Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril alaihissalam. Ketika itu Nabi Muhammad SAW berusia 40 tahun. Baginda mengerjakan agama Islam kepada ahli keluarga terdekatnya terlebih dahulu.